for Malaysia. The first they've ever scored against England. And the stadium erupts. It's 3-1. And number 7. 10 pemain terulung bola sepak Malaysia zaman klasik. Nombor 10, Matlan Marjan, diserap masuk ke skuad Senior Sabah dari skuad Presiden pada tahun 1989, merupakan pemain Sabah pertama yang menjadi kapten untuk pasukan negara menentang Flamengo 11. Menggegarkan dunia bola sepak Malaysia dengan menjaringkan 2 gol menentang England pada 12 Jun 1991. Berjaya membantu Sabah membawa pulang Piala FA 1995 selepas gagal pada tahun 1993 dan 1990. Namun, pada tahun 1995, beliau dan 5 pemain lain disabit kes rasuah dan digantung bergiat dalam bola sepak seumur hidup. Dikabarkan, beliau sekarang melibatkan diri secara sukarela bersama Sabah FA sebagai penasihat. Nombor 9, Zainal Abidin Hassan. Sepanjang kerjaya beliau, beliau hanya pernah mewakili pasukan Selangor dan Pahang. Menjaringkan hampir 200 gol sepanjang menjadi striker untuk Selangor dan Pahang. Beliau mula menyarungkan jersey negara pada tahun 1981 dan menjaringkan 78 gol dalam 138 perlawanan. 131 gol yang dihasilkan bersama Dola Saleh sepanjang mewakili Selangor dan Pahang. Menjadi jurulatih futsal selepas bersara pada 1999 dan seterusnya memimpin pasukan U17 Shahzan Muda. Berganding semula pada tahun 2011 di Pahang sebagai jurulatih dan merangkul Piala Malaysia pada tahun 2013. Dapat pada Hasan. Masih lagi Hasan. Cocok Hasan. Hasan nyungjung mengejar. Kepada James. Peluang untuk James. James. Goal! Nombor 8. Hasan Sani. Digelar lipas kudung disebabkan kelincahan beliau membawa bola. Mewakili Sabah dan juga Kuala Lumpur serta telah menjaringkan 91 gol sepanjang kerjaya beliau. Mewakili pasukan muda negara di umur 20 tahun dan dipanggil mewakili Malaysia setahun kemudiannya. Bersama James Wong di bahagian serangan, dua dari Sabah ini amat dikerumuni sekitar tahun 70-an. Beliau menjadi wira negara membantu Malaysia layak ke Olimpik Moskow pada tahun 1980. Beliau juga mewakili pasukan negara dalam Piala Dunia Bola Sepak Pantai pada tahun 1999. Nombor 7, James Wong. Mendapat julukan nama King James ataupun Afuk dari peminat bola sepak tempatan, pernah bermain untuk kelab dari Australia Sydney, Hawks selama 2 musim dengan 20 gol. Beliau pernah mewakili Sabah pada tahun 1976 sehingga tahun 1985 dan merekodkan 88 gol sepanjang kerjaya beliau. Dengan kehebatan beliau di hadapan gol, beliau dipanggil untuk mewakili negara pada tahun 1976. Gol jaringan kemenangan menentang Korea Selatan menjadikan beliau hero negara pada masa itu. Kedua-dua anaknya, iaitu Ian dan Duncan, mengikut jejak langkah beliau dalam dunia bola sepak. Nombor 6, Santokh Singh. Merupakan rakan seangkatan kepada Mokhtar Dahari, Chin Aung dan R. Arumugan. Anak jati Selangor ini hanya pernah bermain untuk Selangor FA sepanjang kerjanya. Beliau pernah menjulang treble pada tahun 1984 dan mengumpul 9 Piala Malaysia bersama Selangor. Pada tahun 1973, gandingan Chin Aung, Santokh, dibentuk oleh jurulatih Malaysia pada ketika itu, iaitu M. Kupan dan Abdul Ghani Minhaj. Gandingan beliau dan So Chin Aung di bahagian pertahanan dikatakan yang terbaik pada era itu. Kini, beliau menjadi jurulatih untuk pasukan sekolah tim Malaysia. Nombor 5, Kapten Chin Aung merupakan Kapten Melaka FA dan Malaysia, juga dikenali sebagai Toke oleh rakan-rakan dan peminat. Dikabarkan, beliau mempunyai lebih dari 252 penampilan untuk negara yang merupakan paling banyak dalam sejarah dunia. Diserap ke skuad negara di umur 21 tahun dan membantu Malaysia di Munich dan Korea Selatan. Digelar God of War disebabkan kepimpinan beliau dan kehebatan mengemudi permainan. Selepas bersara, beliau cuba berjinak dalam politik dan bertanding pada tahun 1986. Pada tahun 2007, beliau dilantik menjadi pengurusi pengadil dan pengurus pasukan bola sepak Malaysia. Nombor 4, Chow Chee Kiong. Digelar Asian Stainless Steel Gate ataupun Crazy Sword oleh peminat bola sepak di Hong Kong,
dipanggil mewakili Malaysia bawah 20 tahun semasa berumur 13 tahun dan mewakili Malaysia semasa masih berumur 15 tahun. Beliau memecah rekod Liga Hong Kong apabila menyertai Jardins dengan gaji sebanyak Hong Kong $2,500 sebulan. Beliau dinobatkan sebagai penjaga gol terbaik Asia sebanyak 5 kali oleh AFC. Beliau diundi dalam kategori penjaga gol terbaik Asia abad ke-20 oleh wartawan dan bekas pemain. Aksi beliau bersama skuad negara tidak begitu cemerlang dan akhirnya bersara pada tahun 1985. Nombor 3, R. Arumugam. Beliau digelar Spiderman kerana mempunyai tangan yang panjang serta teknik akrobatik yang menakjubkan. Bermain untuk Selangor seawal 18 tahun dari tahun 1971 hingga 1988 dan mempunyai hampir 400 penampilan. Mewakili negara semasa berumur 20 tahun dan mempunyai 196 caps bersama Malaysia. Mendapat tawaran dari Seiko FC Hong Kong pada 1973 dan Young Boys of Bern Belgium pada tahun 1981. Pada tahun 1983, beliau telah menubuhkan satu kelab bola sepaknya sendiri iaitu Star Pride FC. Namun pada tahun 1988, beliau terlibat dalam kemalangan jalan raya dan meninggal dunia di umur 35 tahun. Nombor 2, Mokhtar Dahari. Diberikan nama julukan Super Mok kerana kekuatan, kelincahan dan teknik beliau menjaringkan gol. Pernah menyertai Selangor FA pada tahun 1972 dan merangkul sebanyak 10 Piala Malaysia. Telah bermain dalam 375 perlawanan dan telah menyumbangkan 117 gol bersama Selangor. Beliau mengetuai pasukan pilihan Selangor pada tahun 1982 untuk menentang Boca Juniors yang dipimpin oleh Diego Maradona. Menjaringkan 2 gol semasa Malaysia menentang Arsenal dan 3 tahun kemudian, beliau berjaya menjaringkan gol dari tengah padang dan seri 1-1 menentang England. Selepas bersara pada tahun 1987, beliau menjadi pemain dan jurulatih untuk Kwong Hik Pang. Beliau meninggal dunia pada tahun 1991 selepas 3 tahun bertarung nyawa melawan penyakit SARS. Nombor 1, Abdul Ghani Minhal. Merupakan pemain sayap 2 foot dari Negeri Sembilan ini, diberi gelaran Raja Bola dan amat dikerumuni di zaman 50-an dan 60-an. Pada tahun 1955, Ghani dilamar Selangor dan impaknya membawa Selangor juara Piala Malaysia dan naib juara Asia Champions Club yang kini dikenali sebagai SCL. Dipanggil menyertai skuad kebangsaan pada tahun 1956. Dalam perlawanan pertama beliau, beliau berjaya menjaringkan 7 gol menentang Kemboja. Telah membantu Malaysia menjuarai Pesta Bola Merdeka 58, 59 dan 1960 di mana beliau mencipta rekod 34 gol dalam 9 perlawanan. Beliau pernah menolak tawaran untuk bermain bersama Cardiff City secara profesional kerana kecederaan kakinya. Pada tahun 1962, beliau telah dijemput oleh pengurus Frankfurt untuk melawat Jerman di mana beliau dilamar oleh klub Köln dan Frankfurt. Pada tahun 1971, beliau menjadi pemain pertama yang menjulang Piala Malaysia sebagai pemain dan jurulatih selepas setahun menjadi jurulatih. Ahmad here. Back heel, Matlin. Matlin, score for Malaysia. The first that ever scored against England. And the stadium erupts. It's 3-1 and number 7.